berkenaan bantuan kepada rakyat Malaysia di Afghanistan, sehingga hari ini terdapat hanya 2 orang warga negara Malaysia yang berada di Afghanistan. Kedua-dua mereka ini berkhidmat dengan organisasi kemanusiaan antarabangsa, iaitu Pasukan Palang Merah Norway dan International Federation of Red Cross and Red Crescent, IFRC. Mereka telah pun melapor kepada Suruhanjaya Tinggi Malaysia di New Delhi tentang keberadaan mereka dalam keadaan selamat. Mereka membuat keputusan untuk kekal di sana bagi meneruskan tugasan dan pada masa yang sama terus mengambil semua langkah bagi memastikan keselamatan mereka. Kami telah meminta mereka supaya sentiasa berhubung dengan Suruhanjaya Tinggi kita di New Delhi atau terus kepada Wisma Putra sekiranya memerlukan apa-apa bantuan konsuler. Soal pengiktirafan, kerajaan sentiasa melaksanakan dasar luar yang bebas, berprinsip dan pragmatik berasaskan nilai keamanan, kemanusiaan, keadilan dan keseksamaan. Kementerian Luar terus meneliti perkembangan terkini di Afghanistan. Sebagaimana kita tahu, pihak Taliban telah menguasai Afghanistan pada 15 Ogos 2021 dan pada 7 September 2021 telah menubuhkan sebuah kerajaan sementara. Sehingga kini masih tiada negara luar yang mengiktiraf kerajaan di Kabul. Ini termasuk negara-negara jiran yang terdekat dengan Afghanistan. Malaysia juga mengambil pendirian untuk berhati-hati dan meneliti perkembangan semasa. Sebelum kerajaan membuat keputusan muktamad berhubung isu pengiktirafan ini, terdapat beberapa pertimbangan atau dengan izin parameters yang harus diperhalusi. Pertama, tahap penerimaan rakyat Afghanistan sendiri terhadap penguasaan dan penubuhan kerajaan oleh Taliban. Kedua, kita dapati bahawa kerajaan sementara yang dibentuk masih tidak bersifat inklusif dengan tidak merangkumi penyertaan golongan-golongan etnik utama yang lain. Dan yang ketiga, kita melihat soal, kita memastikan soal inklusiviti ini. Yang kedua, Tuan Yang Dipertua, inklusiviti ini termasuklah tentang peranan wanita bukan sahaja dalam pentadbiran tetapi juga dari segi penjagaan dan promosi hak-hak wanita dan anak-anak perempuan, juga dari aspek peranan dan sumbangan mereka kepada masyarakat dan negara. Ketiga, Malaysia sentiasa berpegang bahawa kerajaan di Kabul itu mestilah berdasarkan pendekatan dengan izin Afghan-led, Afghan-owned and Afghan-controlled peace and reconciliation process. Yang keempat, sebagai anggota OIC, Malaysia juga memberi tumpuan kepada pendirian yang ditetapkan secara bersama melalui mesyuarat tergempar jawatan kuasa eksekutif OIC pada 22 Ogos tahun 2021 yang secara ringkasnya menyebutkan, saya sebutkan di sini, soal pertama, mengukuhkan komitmen dan sokongan OIC terhadap Afghanistan. Kedua, mengetengahkan harapan masyarakat antarabangsa dari kepimpinan baru di Afghanistan untuk mempromosi perdamaian nasional dan mematuhi undang-undang antarabangsa dan resolusi serta piagam PBB. Dan ketiga, menggariskan kepentingan untuk melindungi dan menghormati hak kehidupan, keselamatan dan maruah rakyat Afghanistan dalam mematuhi deklarasi sejagat hak asasi manusia.